Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina hikmatak wa ansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Nahmadullah subhanahu wa ta'ala, syukur banyak kita bertahmid kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sekali lagi kita dapat bersama dalam ruangan tazkirah kita. Jadi alhamdulillah, pada kali ini dalam slot ini insya-Allah saya akan cuba bacakan satu ayat daripada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala daripada surah Al-Baqarah, di mana saya akan highlightkan di sini kepada ayat yang ke-155. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa lanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin, yang membawa maksud, dan sesungguhnya kami berikan cubaan kepada kamu dengan sedikit ketakutan, dengan kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan juga buah-buahan, dan berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Para penonton dan pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, daripada ayat ini apa yang dapat kita tadabburkan, apa yang dapat kita ambilkan di sini untuk kita relatekan dengan situasi keberadaan kita pada hari ini dalam menghadapi coronavirus atau dalam menghadapi COVID-19 pada hari ini, sama ada di negara kita ataupun di seluruh dunia sekarang. Jadi daripada ayat ini dapat kita lihat Allah Subhanahu wa taala jelas menyatakan bahawa dia akan uji kita. Dia akan uji kita, dia akan berikan dogaan kepada kita dalam kepelbagaian bentuk. Dan disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di sini ada 5 bentuk ujian yang disebut oleh Allah dalam ayat 155 pada kali ini, di mana Allah menyatakan diuji dengan al-khauf. Yang pertama iaitu dengan ketakutan. Yang kedua ialah dengan al-ju' dan juga kelaparan atau kebuluran. Wa naqsim minal amwal, juga kekurangan dari aspek harta benda. Wal anfus, juga kekurangan dari aspek jiwa, nyawa. Dan akhir sekali wa naqs, dan juga kekurangan dari aspek as-samarat, buah-buahan. Dan akhir sekali Allah Subhanahu wa taala menyatakan wa basyiris sabirin. Jadi para penonton dan juga pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau kita lihat di sini bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyatakan dia akan uji kita dengan ketakutan sebagaimana yang kita ada sekarang, sebagaimana yang kita hadapi sekarang, iaitu takut daripada ancaman musuh. Mungkin kita juga bimbang dan juga takut dengan bahaya penyakit-penyakit. Kita rasa cemas, nyawa kita, hidup kita rasa terancam. Terutama sekali dalam keadaan bagaimana serangan yang dilakukan oleh coronavirus pada hari ini di dunia kita sekarang pada tahun 2020 ini. Jadi kalau kita perhatikan, antara salah satu Allah sebut minal khauf, daripada ketakutan dan juga daripada kelaparan. Daripada ketakutan dan juga kelaparan yang kita lihat bagaimana Allah menjelaskan kepada kita berada dalam keadaan al-ju', kebuluran. Berada dalam keadaan kekurangan harta benda kita. Ada di kalangan kita yang kebuluran, tak dapat makan disebabkan oleh PKP sekarang. Kita lihat ada laporan-laporan berita-berita yang menyatakan ada di kalangan saudara-saudara kita yang hanya makan nasi dengan garam, dengan kicap saja, disebabkan kekurangan harta, upah, disebabkan oleh situasi PKP sekarang. Begitu juga dengan naqsim minal amwal, kurangnya harta yang ada orang yang bekerja secara harian, secara mingguan, yang dapat gaji hari-harian, maka ini akan menyebabkan kekurangan daripada harta mereka. Wal anfus, dan juga daripada jiwa dan juga nyawa. Dan kita dengar bagaimana sekarang ini lebih daripada 50 orang daripada masyarakat kita, di rakyat kita di Malaysia ini yang
telah meninggal dunia disebabkan oleh jangkitan oleh virus ini, dan juga seterusnya, wasamarat, kurangan dari aspek buah-buahan, kebun, tanah dan sebagainya. Jadi apa yang saya nak highlightkan di sini yang boleh kita perhatikan, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan bahawa situasi ini adalah merupakan sememangnya adalah satu dugaan, satu ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita yang perlu kita hadapi. Bagaimana kita nak hadapi ujian ini? Inilah persoalan-persoalan yang perlu kita lihat sekarang. Dan kalau kita tengok sebelum daripada ayat ini, Allah Subhanahu Wa Taala dah terangkan kepada kita bagaimana untuk kita menghadapi situasi-situasi ini semua. Sebagaimana dalam ayat 153, ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu menjadi orang-orang yang sabar, berada dalam keadaan sabar dan sentiasa melakukan solat sebagai penolongmu, kerana sesungguhnya Allah bersama dengan orang yang sabar. Jadi dalam ayat ini kita lihat bagaimana Allah menyatakan kita sebagai orang beriman, tak lain dan tak bukan, sikap yang perlu kita ambil adalah dalam keadaan ista'inu. Ista'inu di sini yang membawa kepada maksud kita berada dalam keadaan sabar, pertolongan dalam bentuk sabar dan mengerjakan solat. Inilah sesuatu yang kita lihat pada hari ini. Kalau kita lihat sejak daripada zaman dahulu lagi, Nabi-Nabi dan juga para Rasul telah menghadapi berbagai-bagai ujian, berbagai-bagai rintangan, tapi mereka hadapi dengan keadaan yang begitu sabar sekali. Sebab itu Islam dalam Al-Quran, di mana Al-Quran menyebut lebih daripada 100 perkataan sabar yang ada di dalam Al-Quran, termasuk salah satunya daripada ayat ini. Dan kita lihat bagaimana para nabi, para anbiya menghadapi situasi ini dalam keadaan sabar. Contohnya Nabi Yaqub alaihissalam 25 tahun menunggu baliknya Nabi Yusuf, anak yang dikasihinya, anak yang disayanginya. Nabi Ayyub alaihissalam bagaimana ditimpa dengan sakit kulit yang begitu teruk sekali, mengambil masa bertahun-tahun lamanya. Dan juga bagaimana Nabi Ibrahim, Nabi Musa, begitu juga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sabar dalam keadaan ditimpa dengan berbagai-bagai ujian yang mendatang kepada mereka dalam menghadapi situasi-situasi yang seumpama ini. Nabi kita sendiri sallallahu alaihi wasallam apabila meninggalnya isterinya yang tercinta iaitu Khadijah radhiyallahu anha dan juga bapa saudaranya Abi Talib, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah di Taif dan bagaimana penerimaan penduduk Taif yang menghujani Rasulullah dengan batu, direjam dengan batu dan sebagainya, sehingga ia digambarkan dalam kitab-kitab sirah bagaimana berdarahnya kepala Rasulullah sampai mengalir dan bergelinan di dalam kasut yang dipakainya, masya-Allah. Dan bagaimana ujian-ujian lain yang dihadapi oleh para sahabat radhiyallahu alaihim lagi begitu hebat sekali. Dan apalah kalau nak dibandingkan dengan ujian yang ada pada kita pada hari ini. Kita hanya diuji dengan wabak, kita hanya diuji dengan coronavirus yang perlu kita hadapi. Nak tak nak kita perlu hadapinya, tetapi kita hadapi penuh dengan kesabaran. Berada stay at home dalam keadaan sabar. Sabar kita dalam melakukan kegiatan dan juga aktiviti-aktiviti harian kita sebagaimana yang biasa. Sabar kita dalam menghadapi situasi-situasi seumpama ini. Sabar khususnya bagi saudara-saudara ataupun ahli keluarganya yang ditimpa, yang dijangkiti dengan wabak ini, dengan penyakit ini. Jadi perlu berada dalam keadaan sabar. Tapi bukan sabar sahaja, penonton, pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita juga perlu dengan bisalah, dengan melakukan banyak-banyak solat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan tinggalkan solat. Sentiasa iltizamkan diri kita dengan solat. Bahkan lebih banyak kita melakukan solat-solat ini dengan secara yang lebih berkualiti. Mengadakan solat sunat. Inilah respi yang boleh kita ambil untuk kita menghadapi ujian-ujian yang didatangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah akhir ayat 155 Allah menyatakan wabasyiris sabirin. Maka bergembiralah
bergembiralah, berilah berita gembira kepada orang-orang yang sabar ini. Iaitu bagaimana orang yang sabar, bagaimana orang yang menghadapi segala bentuk bala bencana, bagaimana menghadapi sesuatu situasi dalam keadaan ujian, dugaan, malapetaka, musibah dan sebagainya, tak lain dan tak bukan. Allah jelaskan dalam ayat yang berikutnya, iaitu ayat 156 daripada surah Al-Baqarah, allazina iza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iaitu orang-orang yang apabila ditimpa kepada mereka dengan musibah, maka mereka mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, iaitu kita berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Selepas daripada usaha-usaha yang dilakukan, kita menyatakan bahawa sesungguhnya kami ini hanya untuk Allah, dan kepadanya lah saja, wa ilaihi raji'un, kepadanya lah kita akan kembali nanti insya-Allah. Jadi itulah sedikit tazkirah untuk sama-sama kita bermuhasabah di atas segala situasi yang kita hadapi pada masa ini. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.